Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Eri dari Seni Night dan juga dari Eng Shop. So Alhamdulillah kali ini saya ada kesempatan untuk berkongsikan tutorial bagaimana cara hendak membuat pouch yang comel ni. Okey, boleh jadikan sebagai sarung botol, beg tangan, okey, letak telefon, wallet, jika tidak mau bawa banyak barang keluar lah. Okey, apa-apa pun anda boleh gunakan ikut kreativiti masing-masing. So di sini saya menggunakan dua jenis benang yang berbeza actually. Okey, anda boleh lihatlah tekstur ini nampak lebih matte, yang ini nampak lebih berkilat sikit. Actually ini lebih tebal sikit lah daripada yang ini. Okey, yang ini benangnya 100 gram, boleh dapat 2 sarung. Yang ini benangnya 50 gram, dapat 1 sarung. Okey, so sebab ini 100 gram, ini 50 gram. Okey, dia berbeza juga dari segi material. Yang ini ialah 100% cotton. Okey, 100% cotton. Yang ini ialah 70% cotton. So benang yang ini saya gunakan benang dari Eng Shop, iaitu jenis Atrophyl Bio Cotton. Okey, kita boleh lihat di sinilah dia punya material. Okey, 70% ialah cotton, 30 ialah polyester. So panjangnya 200 per meter dengan berat 100 gram, boleh dapatkan dalam 2 sarung. So yang ini pula adalah yarn art kreatif. Okey, yang ini ialah 50 gram. Anda boleh dapatkan sarung sebanyak 1. Okey, sebab dia 50, dan di sini boleh nampaklah dia adalah 100% cotton. So siapa yang prefer 100% cotton boleh guna untuk boleh guna yarn art kreatif ni. Boleh dapatkan di kedai kami di Eng Shop. Okay, so kalau saya sendiri, saya prefer 100% cotton lah sebab dia lebih natural. Tapi kepada yang mereka suka jenis yang ada campuran, boleh guna dengan Atrophyl Bio Cotton ni. So sejujurnya saya rasa kedua-duanya pun sangat bagus benang ni. Makin cuci makin cantik, dan memang sangat sesuai kalau untuk buat bag. Okay, so kalau anda perlu lihat dengan lebih banyak, boleh lihat di web kami lah, danit.com. Okay, so mari kita mulakan tutorial hari ini. Jika anda pernah tonton tutorial bag V-stitch saya sebelum ini, okay, so konsepnya sama juga, iaitu menggunakan V-stitch dengan tapak bulatan. Cuma di sini kita alter dia sikit untuk dapatkan pouch yang lebih comel ni lah. Alright, so dengan tapak bulatan ni pun sama juga, cuma kita akan alter sedikit, okay, pada round yang keempat. So mari kita mulakan. Okay, saya akan gunakan baki benang saya dari yarn art kreatif dan juga jarum bersaiz 4.5mm. So kali ini kita akan gunakan chain dan join slip stitch lah. Okay, selalu saya gunakan magic ring, tapi kali ini kita akan gunakan chain. Okay, so pertama kali kita slip knot, kemudian chain sebanyak 4. 1, 2, 3, 4. Okay, selepas tu kita akan join pada first chain ni. Okay, first chain ni kita akan join, tarik dan slip stitch di sini. Okay, setelah itu kita akan buat 12 double crochet di dalam. So apa yang kita akan buat ialah kita akan masuk dalam lubang yang kita dah buat tadi. Okay, kita akan buat macam ni, nampak? Dan terus buat single crochet and then chain 1. So ini adalah kita punya first double crochet. So buat lagi sebanyak 11 double crochet dalam bulatan yang sama. So 1, 2, okay, and then 3. Memang ada susah sikit lah sebab lubang kecil, tapi sebenarnya senang saja ni. 3, okay, 4, 5, 12. Okay, so kita sudah 12 double crochet dalam ni. Okay, ini kita punya first DC tadi, ini kita punya second DC. So kita akan masuk pada second DC untuk slip stitch, and then just masuk begitu. Okay, di sini saya akan tunjukkan dengan anda satu teknik di mana kita akan buat double crochet, okay, dengan cara yang berbeza daripada yang sebelum ni lah yang saya ajar. Okay, so teknik ni anda boleh guna pakai apabila hendak buat join in the round, ataupun jika anda hendak memulakan dengan first double crochet. Okay, so caranya ialah anda tengok okay, keluarkan jarum dari sini. Okay, selepas kita slip stitch tu, kita keluarkan jarum. Okay, pegang dia supaya lubang dia tidak lari. Okay, so kita akan tarik benang seolah macam kita hendak buat double crochet macam ni. Okay, okay, so twist dia and then masuk balik ke dalam lubang ni tadilah. Okay, so anda akan dapat macam ni lah. Okay, this macam ni. Okay, apa yang kita akan buat ialah kita akan masuk lubang yang sama balik tadi.
yang kita slip stitch tu, kita akan keluar macam ni. So kita ada 3 loop. So inilah kita punya loop yang macam kita buat masa double crochet. So kita akan tarik masuk dalam 2 lubang, tarik lagi masuk dalam 1 lubang. So kita akan dapat first double crochet. Okay, and then kita akan increase lagi 1 di sini. So nampaklah dia double crochet. Okay, so kita akan teruskan dengan 2 double crochet dalam setiap lubang. So anda just teruskan 2 double crochet dalam setiap lubang. Okay, 2 double crochet dalam setiap lubang. Okay, saya sudah pun berada di hujung round dan tinggal yang satu lagi di sini. Ini yang kita punya first DC tadi. So ada satu lubang yang kita slip stitch tu. Okay, so kita akan masuk lagi 2 DC di dalam ni. So 1, 2. Okay, so apabila kita telah selesai, macam biasa kita akan slip stitch pada second DC. Dan kita akan dapat sudah penuh 24 DC di sini. Okey, so cara yang sama juga saya akan gunakan, iaitu keluarkan jarum, and then just ambil dan masuk balik dalam lubang. Okey, lepas tu masukkan dalam ni dan tarik keluar. Okey, and then tarik lagi satu macam kita buat double crochet. Okay, actually teknik ni saya tidak tahulah kalau ada orang yang buat dekat YouTube, tapi teknik ni actually saya accidentally dapat cara ni lah masa buat. Okay, tapi saya memang rasa mungkin ada juga cara yang sama dekat YouTube, anda boleh tengok lah. Okay, so teruskanlah dengan increase 2-1 pula. Okay, so di sini kita akan buat 2 DC dalam lubang yang sama, kemudian 1. Okay, kemudian 2 lagi, kemudian 1. Okay, so anda teruskan dengan 2-1, 2-1, 2-1, 2-1 sampailah habis baris di ujung dia ya. Okay, so saya akan cepatkanlah bahagian ni. Kita sudah sampai ke penghujung. Okey, jadi teruskanlah, tinggal 2 lagi lubang sini. So 2, kemudian 1. Alright. Okay, so macam biasa kita akan slip stitch pada second di sini. Okay, and then buat macam tadi, just tarik this one, lepas tu masukkan dalam lubang, masuk lagi dalam lubang yang sama. Okay, kita akan ada 3 loop. So tarik 2, buat single crochet, tarik lagi 1 macam kita buat double crochet. Okay, okay, so kita teruskanlah 3, 1, 1. Okay, okay, 3. Kemudian sudah ada buat 3, buat lagi 1 sini. Okey, kemudian buat lagi 1 sini. So teruskanlah sehingga habis round. Okey, 3. Lepas tu 1, 1. 1, 1. Okey. So teruskan sehingga hujung. Okey, kita sudah pun berada di penghujung. Jadi habiskanlah dengan 3, 1, 1 lagi. Okey, 3. Satu. Okey, sebab memenangkan untuk round yang seterusnya kita akan terus buat V-stitch. Okey, kita akan buat V-stitch. So, apa yang kita akan buat di sini ialah kita hanya akan slip stitch. Okey, pada DC yang kedua ni. And then terus buat single crochet, then chain 2. Okey, ini kita punya DC, then chain 1.
Okey, kemudian kita akan buat DC yang sama dalam lubang yang sama. Okey, so kita akan buat V-stitch tadi. Alright. Okey, so ini V-stitch kita yang pertama lah. Kemudian kita akan chain 1. Kemudian kita akan masuk V yang kedua di antara 2 DC ni. Tadi kita dah buat 3 satu-satu kan? Okey, so 2 DC ni, di sini kita akan buat V-stitch. DC, chain 1, DC. Lepas tu chain 1 lagi. Okey. Kemudian kita akan buat V-stitch lagi pada DC yang kedua ni. Kita buat 3 DC tadi, 1 2 3. Kita akan masuk dalam DC yang kedua ni. Okey. So DC, chain 1, DC. Okey. Dan continue step yang samalah di antara 2 DC ni. Kita masuk di sini. DC, chain 1, DC. Kemudian chain 1 lagi. And then DC yang ketiga, 3 di sini, DC di tengah-tengah ni lah. So DC, chain 1, DC. Okay, so kita akan teruskan dengan chain 1 dan repeat balik step yang sama. Okay, DC, chain 1, DC, chain 1, kemudian DC, chain 1, DC, chain 1, kemudian di sini DC, chain 1, DC. So kita akan habiskan sampai hujung. Kemudian apabila kita jumpa balik V-stitch kita yang pertama ni dalam setiap pusingan ni, okay, kita akan buat macam tadi juga. Okay, just masuk, tarik, terus buat single crochet, chain 2. Okay, sebab chain 1 dengan single crochet ni adalah DC. Chain 1 ni, yang kedua ni, chain 2 ni adalah kita punya chain 1 lah, di antara DC tu. Then DC. Okay, so teruskanlah setiap pusingan seperti yang ditunjukkan. Okay, di sini ialah progress yang telah saya siapkan untuk bahagian body. Okay, so jika anda lihat, okay, kita buat V-stitch dalam setiap baris. So untuk V-stitch ni, dari round yang kelima sampai atas ni adalah 14 round. Okay, 14 baris lah, 1, 2, 3 sampai sini 14 baris. Okay, lepas tu kita ada baki benang lagi untuk buat tali dengan sedikit edging lah di atas. Okay, untuk ini sedikit reminder lah, masa round yang kelima kita buat DC, chain 1, DC, chain 1 kan. Di antara 2 DC, 2 V-stitch ni ada chain 1. Tapi bila kita masuk round yang ke-6 sampai round yang ke-14 tu, kita tak perlu lagi buat chain 1. Okay, maksudnya kita hanya buat DC, chain 1, DC, DC, chain 1, DC. Chain 1 hanya berlaku di dalam V-stitch. Tapi di round yang kelima ni, chain 1 berlaku juga di antara 2 V-stitch. Okay, tujuannya ialah supaya dia kembang sedikit di bawah ni lah. Okay, tetapi di atas ni saya tidak mahu dia terlalu kembang, so saya buang chain 1 tu di antara V-stitch. Dan okay, saya akan terus buat single crochet di sini. Okay, 1 single crochet, kemudian dalam lubang yang sama 1 lagi single crochet. So 2 single crochet dalam setiap V. Okay, 1 2 4. Okay, V-stitch 1 2. Okay, and then V-stitch 1 SC single crochet, 2 single crochet. So ini akan kita buat sampai hujung baris ni. Okay, seperti yang kita buat di sinilah. Nampak? SC, 2 SC dalam setiap V-stitch. Okay, apabila kita sudah siap SC dalam setiap lubang V-stitch dan kita sudah sampai ke penghujung. Okay, ini last V-stitch yang saya buat untuk 2 SC lagi. So ini yang SC pertama tadi kita buat. Okay, so sekarang kita akan mulakan dengan tali. So untuk pembahagian, kita akan tinggalkan 7 V-stitch dan 7 V-stitch belakang, 7 V-stitch depan dan 7 V-stitch belakang ni untuk buat handle lah. Okay, so sekarang ni apa yang kita akan buat ialah kita akan buat single crochet dalam lubang SC yang pertama tadi. Anda boleh letak stitch marker untuk tanda lah. Okay, so SC 1, SC 2, okay, SC 3, SC 4, okay,
SC 5, SC 6. Okay, so bila kita sudah buat 6 SC situ, kita akan skip 7 lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So kita akan masuk SC yang di sini. Okey, untuk chain saya akan buat sebanyak 40 chain. So anda boleh buat ikut panjang yang anda suka berdasarkan baki benang yang masih ada lah. So di sini saya akan buat 40. Okey, apabila telah selesai buat 40 chain, okey, kita akan skip 7 tadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lepas tu kita akan SC sebanyak 6 lagi di sinilah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, selepas kita buat 6 SC, kita akan terus buat lagi 40 chain di sinilah. Selesai buat 40 chain, kita akan skip lagi 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So kita akan masuk di sinilah lubang yang pertama tadi. Okey, so kalau kita reverse 1, 2, 3, 4, 5, 6. So ni. Okey, apabila kita telah masuk sini, kita slip stitch lah. Slip stitch. Okey, pada SC yang ke 1 tu. Kalau kita reverse tadi 1, 2, 3, 4, 5, 6. So kita akan buat lagi satu round. So kita just masuk sini, terus buat SC. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, so untuk tali ni, okay, saya akan buat macam ni sajalah. Ini kita punya chain 1 tadi, ni chain 1. So saya akan buat masuk, then slip stitch. Lepas tu chain 1, then masuk lagi chain yang kedua ni, then slip stitch. Kemudian chain 1. So masuk lagi, slip stitch, kemudian chain. Okay, lebih kurang macam ni lah tali dia akan terbentuk. Okay, lebih nampak macam braided lah, cantik macam tu. Okay, so apabila telah selesai, kita akan hanya single crochet saja, kemudian just slip stitch sajalah di chain yang terakhir. Okay, so kita ada baki benang lagi. Anda actually boleh tambah lagi lah sehingga round yang ke-15. Cukup lagi untuk round yang ke-15. Tapi kalau tak nak tambah pun, baki ni kita boleh buat face mask adapter. So insyaAllah mudah-mudahan tutorial ni bermanfaat. Jika anda cuba kait, jangan lupa share dan tag saya lah dekat Instagram ataupun dekat FB. So semoga tutorial kali ini bermanfaat dan insyaAllah berguna lah. Okay, so sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam mengait.